Berusia jutaan tahun, kompleks hutan ulu muda berkeluasan lebih dua kali saiz Singapura. Disebabkan ia terletak di utara semenanjung Malaysia, hutan ulu muda mengandungi flora dengan elemen dari Thailand dan Burma. Ia merupakan kawasan peralihan antara hutan yang kering secara bermusim di bahagian utara dan hutan yang lembap sepanjang tahun di bahagian selatan. Menurut kajian, lebih daripada 450 spesies tumbuhan berbunga dijumpai di sini dan jumlah ini semakin bertambah apabila lebih banyak kawasan dikaji. Walaupun sebahagian dari hutan ulu muda telah dibalak dan terkesan akibat aktiviti manusia, kawasan yang masih terpelihara dan belum diterokai masih luas. Hutan di ulu muda kaya dengan kepelbagaian biodiversiti. Lebih daripada 300 spesies burung direkodkan di sini. Kesemua 10 spesies burung enggang terdapat di sini. Ada pelbagai jenis serangga termasuk serangga tanglung. Terdapat pelbagai spesies mamalia di ulu muda. Ia dikenali sebagai sebuah kawasan penting untuk spesies fauna mega di Malaysia. Gajah, rusa, babi hutan dan tapir sering mengunjungi kawasan jenut. Jenut mengandungi kandungan mineral yang tinggi termasuk sodium, kalsium, zat besi, fosforus dan zinc. Terdapat lebih daripada 15 jenut di ulu muda. Disebabkan tumbuh-tumbuhan kurang bernutrisi, haiwan herbivor mendapatkan zat tambahan dari jenut untuk melengkapkan diet makanannya dan membantu proses penghadaman. Sejak beberapa tahun lalu, perangkat kamera yang telah dipasang di ulu muda telah merakamkan pengurangan jumlah haiwan disebabkan oleh aktiviti pemburuan haram di kawasan tersebut. Penurunan hidupan liar ini membuktikan ancaman serius yang dihadapi oleh ulu muda dan hidupan liar yang hidup di dalamnya. Namun begitu, sejak 2 tahun lalu, usaha anti pemburuan telah diperketatkan untuk membanteras kegiatan haram di hutan ini. Penemuan terkini di ulu muda ialah bukit batu kapur dan gua yang dahulunya tidak diketahui terdapat di sini. Gua yang agak besar ini mempunyai informasi yang amat menarik. Kawasan Batu Kapur Tropika menjadi habitat bagi flora dan fauna yang tersendiri dan hanya hidup di situ. Ulu Muda merupakan kawasan tadahan air yang penting untuk negeri-negeri di utara semenanjung Malaysia seperti Kedah, Pulau Pinang dan Perlis. Lebih daripada 80% keperluan sumber air untuk setiap negeri ini bergantung kepada kompleks hutan ulu muda. Di sini, terdapat empangan ahning, pedu dan muda yang berfungsi untuk mengairi jelapang padi Malaysia dan menjadi sumber air untuk kegunaan domestik dan industri.
melindungi hutan ini daripada ancaman pemburuan dan pembalakan, memberi impak positif yang berterusan. Bukan sahaja untuk menyelamatkan hidupan liar kita, malah hutan kita yang menjadi sumber bekalan air bersih. Ulu Muda merupakan hutan yang amat penting untuk negara, terutamanya bagi jaminan keselamatan makanan. Kawasan ini perlu terus dilindungi dan diuruskan dengan baik bagi memastikan peranannya sebagai servis ekosistem dapat diteruskan demi generasi akan datang.